Tadi Yogi. Kena assalamualaikum. Kena tak saya? Kena. Okey, sebelum nak jumpa awak punya isteri ni, saya nak awak cakap lembut sekali. Paling-paling lembut sekali. Kalau dia tak okey, baru sebaiknya naik. Boleh? Nak lembut eh. Kalau semua cakap okey, baru okey. Selagi semua dah cakap tak okey, kita jangan sila naik. Boleh? Boleh tak? Kuat sikit, boleh tak? Boleh! Okey. Abang datang, sayang. Boleh tak? Okey, okey. Nak lembut je, lembut. Seksi. Okey, ibaratkan telefon lah eh. Bunyi telefon tu angkat eh. Tu cakap. Boleh tak? Fake sah, fake. Kalau tak boleh, cara nyanyi, cara dia laku juga tak? Eh, angkat lah, boleh lah. Dekat ofis kau nyanyi, kau kuat. Jadi baru dekat liver, dekat bawah. Boleh? Okey. Okey, tu apa yang kasi ni? Lembut-lembutnya. Kalau boleh nyanyi sekali. Sayang, I love you. Abang jumpa sekejap lagi. Okey, okey, tanya nanti. Tanya nanti. Boleh tak? Boleh. Boleh tak boleh? Lagi satu kali. Okeylah, kesian eh. Lain kali kalau nak cakap buka tu, jangan cakap. Sini ramai budak-budak. Okey? Saya tanya dulu, kalau cakap tak boleh. Assalamualaikum. Boleh tak? Pokok cakap? Boleh. Alhamdulillah. Sekarang, saya tanya.